Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat malam dan salam sejahtera Kita bersua kembali untuk menyaksikan Perlawanan ke-6 Bagi KLA Premier League 2024 Dan malam ini anda akan bersama saya Dibawakan secara langsung Dari Rafa Serena Serena City Dengkil menemukan dua pasukan iaitu di antara DT2 menentang AT2 FC dan keadaan di padang pada ketika ini begitu baik meskipun cuaca begitu panas di siang hari tetapi pada waktu malam ini cuaca amat mengizinkan kita untuk kita bersiaran langsung di padang yang serba hijau, serba indah ini. Kedua pasukan masih lagi melakukan senaman ringan sebelum memulakan sepak mula di padang dan saya harapkan anda akan terus bersama kami selepas ini. Jangan kerumunan. -kerum. Kita bertemu sebentar lagi. Okey, untuk perlawanan pada malam ini antara DT2 menentang AT2 FC di Serenia City Dengkil. Saya marakan anda akan terus bersama kami sepanjang lebih kurang 70 minit perlawanan. Dan ini merupakan minggu ke-6 bagi kedua pasukan mengharungi perlawanan yang keenam. Kita lihat terlebih dahulu kesebelasan utama yang akan diturunkan oleh kedua-dua pasukan. Untuk AT2 FC. Di bawah kendalian saudara Saifulizam Syafie Mempertaruhkan formasi 4-4-2. Di mana Ais sebagai penjaga gawang. Uh, kaptennya Aweng. Diikuti dengan Zul, Firman dan Afiq Daruji. Di bahagian pertahanan. Manakala di bahagian tengah. Nasrul, Azmi Arif. Izmin dan Izudin. Dan mereka meletakkan Haikal. Sebagai penyerang. Manakala pasukan DT2 FC menerusi formasi 4-4-2 juga di bawah kendalian saudara Asmayu Hasan. Osman sebagai penjaga gawang dibantu oleh empat pertahanan Zarul, Carol Hafizi, Bom dan Farid. Di bahagian tengah White, Abu, Kiran dan juga Hanif. Manakala di barisan serangan Azim akan dibantu oleh Toby dan pasukan DTT FC akan dipimpin oleh Azim pada malam ini. Dan berikut merupakan kedudukan carta liga ketika ini di mana pasukan 2 FC pada ketika ini menghuni di tangga kelima dengan 8 mata. 3 mata penuh pada malam ini akan melonjakkan mereka di kedudukan kedua liga. Manakala A2FC masih bergelut di antara tiga pasukan terbawah dan ketika ini menghuni di tangga ke-10 dengan lima mata. Dan seharusnya kemenangan malam ini akan menyuntik semangat mereka untuk mendaki ke pertengahan carta liga. Dan antara pemain yang akan diberi tumpuan pada malam ini ialah Muhammad Abdul Azim Din dari pasukan di Titi FC berumur 37 tahun yang merupakan seorang pemain di posisi pertahan penyerang ataupun attacking midfielder. Beliau juga merupakan bekas pemain skuad Piala Presiden Terengganu dan juga skuad Sukma Terengganu. Saya pasti beliau akan melakukan sesuatu untuk malam ini dan harus diingat di T2 FC sehingga perlawanan yang kelima mereka hanya bolos sekali iaitu pada perlawanan yang kelima minggu lepas hanya dibolosi satu gol daripada jaringan pasukan custom KLIA manakala pasukan AT2 FC mereka sedikit bergelut dalam beberapa perlawanan sebelum ini hanya mampu memperolehi satu mata pada perlawanan yang lepas dan dua perlawanan sebelumnya mereka tumpas berturut-turut. Kalau diikutkan di atas kertas, pasukan DTTFC memiliki kelebihan yang lebih ketara berbanding dengan ATTFC. Namun apa jua boleh berlaku di atas padang sepanjang tempoh 70 minit perlawanan. Baiklah, pengadil sudah pun memberikan isyarat untuk memulakan perlawanan dan Pengadil pada malam ini akan dipimpin oleh saudara Handuko dan akan dibantu oleh saudara Ezra Zuhairi dan juga saudara Muhammad Fairuz. Anda akan bersama saya, Syed Munir. Sepanjang 70 minit perlawanan pada malam ini, dan saya tidak kau seorang di sini Dibantu oleh juru kamera terolong Z Dari Z and Friends TV Dan sekiranya anda berminat Untuk uh, Mengabdikan Memori indah melalui rakaman-rakaman video Dalam apa jua acara Terutama acara sukan Anda boleh menghubungi Z and Friends TV Ataupun melayari laman YouTube Dan anda boleh search Z and Friends TV Di situ dan banyak video-video dari serata perlawanan di area Lembah Kelang telah pun uh, dirakam, telah pun menjadi nostalgia yang baik kepada pasukan-pasukan yang telah bertanding. Okey, kita masih menunggu kedudukan pasukan untuk masuk ke tengah padang. Dan pada malam ini pasukan at 2 fc akan tampil dengan jersey berwarna pink gelap manakala pasukan di Tito FC akan memakai jersey berwarna putih seperti bendera Palestin. Dan sedikit uh, mengenai statistik untuk koridor pasukan bagi DT2 FC uh, Sepanjang 5 perlawanan uh, sebelum ini mereka berjaya untuk menjaringkan gol di setiap perlawanan Namun hanya perlawanan yang kelima mereka gagal untuk menjaringkan gol Malah itu merupakan perlawanan yang telah mereka dibolosi oleh pasukan Custom KLIA Manakala pasukan DT2 FC Secara seimbangnya, mereka telah menjaringkan sebanyak 8 gol. Bolos juga 8. Dan jika mengikut statistik ini, ada kemungkinan ATTFC juga akan bolos pada malam ini. Kita lihat, adakah gawang yang dipimpin oleh AI dapat bertahan dengan baik sehingga 70 minit perlawanan untuk menghadapi serangan bertubi-tubi daripada gerakan serangan yang akan dipimpin oleh Sadar Azim dari DTTFC. Baiklah, kedua pasukan telah pun masuk ke padang untuk memulakan perlawanan pada malam ini. Dan sememangnya saya mengharapkan satu perlawanan yang penuh bersifat semangat kesukanan yang tinggi yang akan ditonjolkan oleh kedua-dua pasukan. Okey untuk D2 FC mereka membuat perubahan di saat akhir meletakkan saudara Zarul sebagai ketua pasukan. Maka Lawing akan memimpin pasukan A2 FC. Okey, perlawanan akan dimulakan. Bila ada masa? Dan AT2 telah memulakan perlawanan pada malam ini. Bola dalam kawalan AT2, melegar di kawasan tengah. Bermula kala ditunjukkan di situ oleh Haikal, melebarkan kepada Izudin. Di bahagian kanan. Kembali kepada Haikal. Antara lintang. Di sana kepada Azmi. Satu sepakan dilepaskan oleh Arif. Namun tertampan oleh pertahanan DTTFC untuk sepakan penjuru yang pertama. Yang akan diambil oleh Izmin antara rendah sedikit mengecewakan dikeluarkan di sana oh tersekat kalau ada abu sekali lagi Izmin berjaya dipintas namun bola masih dalam kawalan AT2 FC Azmi pada benda... Izmin Mereka masih mengawal bola di bahagian kiri. Antara terus ke harapan mencari Zudin. Dipintas oleh bom di situ dan ada memberikan sepakan percuma untuk DTFC. Jauh-jauh zarul ke hadapan Baik hantar itu Mencari Toby Terlepas Izmin di sana Mencari rakan menghantar ke tengah Masa lagi dalam kawalan 82 FC Haikal pada Izzuddin. Tengah namun berjaya pintas. Di situ cuba untuk menyusun semula pergerakan pemain daripada bagian tengah. Azim cuba melakukan throw ball namun disekat Oh, satu kekasaran ke atas Toby. Ke atas Hanif maafkan saya. Di bahagian tengah padang. Di situ masih lagi mencari rentak dan juga hala tuju untuk menyerang ke kubu itu FC. Siapakan percuma dari jarak yang agak jauh dari kawasan 35 meter akan diambil oleh Azim lakukan satu percubaan terus ke arah gol oh sedikit sahaja melepasi palang gol satu percubaan yang cukup berani meskipun jarak begitu jauh pada pendapat saya asalkan mereka dapat menguji keupayaan AI pada minit yang ketiga sebentar tadi Baik. Pintasan dibuat di situ oleh Kiran. Oh, sekali lagi terlepas. Namun, berjaya dikawal dengan baik di situ. Hantaran ke depan mencari Haikal. Tetapi kawalan kakinya tidak begitu kemas. Kiran. Cuba bermain pendek dengan Azim. Tapi kawasannya begitu sempit. Terlalu sempit. Nampaknya kedua pasukan masih lagi mencari rentak dan ruang. Dalam banyak ketika, banyak hantaran-hantaran yang dipersiasiakan. Dan mereka perlu lebih bersabar dalam mereka serangan ke arah kubu lawan. Lantaran Farid dia pintas di situ. Bola kembali kepada Izudin. Mengantar jauh ke hadapan tapi... Oh bagaimana? Osman lebih mendahului bola itu. Farid di ujung sana. Cuba mencari rakan. Terus keharapan mencari abu. Berjaya memintas di situ. Satu hantaran lintang ke tengah padang. Namun berjaya ditangkap oleh Ai Meskipun uh, bola itu terlepas sedikit dari dakapan beliau. Tetapi beliau berjaya untuk mengawal pergerakan bola itu. Namun AT itu pula cuba melakukan serangan. Tetapi hantaran itu sia-sia. Orang kan tidak offside di situ. Bagaimana? Ah, oh, lepas. Satu ah. Tersungkur, tersungkur beliau di hujung situ. Sayang. Bola dapat direlikan oleh pasukan DTT FC dan ketika ini dikawal oleh Tobi. Cuba bermain mudah dengan White. Terus ke hadapan, tepan caman. Wantu yang baik. Itu dia dapat dipintas di situ. Hanif dapat mengasihkan sesuatu. Alah. Ah, sepakan itu terlalu lemah. Kenapa sepakan itu terlalu lemah? Beliau mempunyai peluang yang cukup baik berhadapan satu sama satu dengan penyegol. Oh, Zarul terlepas bola itu. Oh, beliau cuba membuat recovery yang cukup baik. Satu tackle yang cukup kemas, cukup berani daripada Zarul untuk menafikan pergerakan daripada Haikal, memberikan lontaran ke dalam. Diambil oleh Azmi. Oh, sayang tadi. Cubaan one on one hanya bertemu penjaga gol. Sayang. Aikal dengan oh fizikal badan yang begitu sasa menjadi poin penting untuk pertahanan di situ mengawal beliau. Arif menghantar harapan mencari Izzuddin tetapi pasti gurukan Izzuddin offside. Bola tayang sekali lagi bagian gerakan tadi yang berjaya diambil oleh Hanif tetapi beliau ah melakukan satu sepakan rendah yang cukup lemah di bahagian near post. Mudah saja untuk Ai membaca gerakan bola itu. Baik kontrol daripada Hanif. Abu masih berlega-lega di dalam kawasan tengah. Toby. White. Oh. Begitu pantas bola di Keluarkan oleh pemain di TFC terus ke hadapan Hane bagaimana dapatkan beliau menyudahkan itu namun sekali lagi ah sayang ini kali kedua dalam tempoh 2 minit ah, Hanif sekali lagi gagal untuk menumpaskan air sayang dua peluang keemasan terhidang untuk di TFC kurang tajam penyudah daripada Hanif tadi Siapakah mencuma untuk AT1 FC? Kekasaran berlaku di situ. Ke atas Izmin. Rembatan terus dilakukan di situ oleh Azmi. Tapi mudah untuk Osman mengawal pergerakan bola tersebut. Robby mengawal dengan baik. Oh. Baik, kawalan kiran. Tapi dia pintas. Oh, pengadil memberikan sepakan percuma. Bola nampaknya banyak bergerak di dalam kawasan tengah dan uh, kawalan yang ditunjukkan oleh kedua-dua pemain tidak begitu memerangsangkan dan banyak loose ball berlaku di antara para pemain mereka harus lebih tenang dan position mereka harus berada dalam keadaan yang lebih tersusun Walau apapun ketika ini dititu dalam penguasaan untuk sepakan percuma yang diambil oleh Kiran rendah saja mencari Abu Ah, tapi bola itu tidak disempurnakan dengan sebaik mungkin. Kita lihat tadi bagaimana satu percubaan daripada Azmi sepakan terus dari jarak 25 meter, satu percubaan yang baik tetapi tidak begitu mengancam ke kubu lawan. Susuk tubuh Haikal pemain berjasi nombor 10 Eddie itu begitu baik sebagai seorang penyerang Dan sering saja saya lihat uh, beliau menggunakan kelebihan fizikal Semasa aspek menyerang diaturkan oleh pasukan Eddie FC Manakala di Eddie FC lebih memperagakan corak Hantaran-hantaran yang lebih uh, rendah, pendek Dan lebih dekat antara pemain-pemain Terubal ke hadapan kepada Hanif tapi gagal dikawal dengan kemas. Ayu menghantar kepada Haikal. Haikal dengan main menghantar terus ke hadapan. Bagaimana dapat dikawal di situ dengan baik Izzuddin? Ah! Baik sekali. Halangan daripada Osman menafikan percubaan daripada Izmin. Bola dalam kawalan Kiran ketika ini di bahagian tengah padang. Mencari rakan. Tapi dipintas di situ. AT e itu di tengah melalui pergerakan Azmi. Dan juga Nasrul. Cantik bola ni. Ke hadapan. Namun. Offside. Zudin agak uh, leka berada di hadapan. Satu kawalan yang baik daripada Haikal mencari Izmin. Izmin berjaya mendapatkan bola itu tetapi pintasan Osman memberikan kelegaan seketika untuk DTFC. Satu tindakan yang cukup berani daripada Osman. Terus meluru keluar dari kawasan gol untuk menyelamatkan bola tersebut. Azmi menghantar terus jauh ke sana kepada Izmin yang memiliki larian yang cukup deras. Oh, tetapi beliau tersungkur. Kawalannya tidak begitu baik menyebabkan beliau tersungkur. Abizi kepada Kiran. Baik Kiran lepas dua orang. Oh. Mereka perlu lebih tenang. Perlawanan pada ketika ini begitu rancak. Banyak hantaran telah pun dilakukan oleh kedua pasukan. Kosong di sini Hanif. Melebarkan kepada Kiran. Tanpa dikawal Kiran terus ke hujung sana kepada Abu. Satu hantaran lintang yang baik. Ah, dapat di situ oleh Azim. Mampu beliau untuk merembat dan itu dia. Oh, ditepis dengan cemerlang oleh Ai. Satu hujan harus diberikan kepada Ai. Terlihat bagaimana Azim dapat melakukan satu percubaan yang baik juga. Namun lojakan Ai tadi berjaya menepis bola daripada menejah ke dalam gol. Memberikan sepakan penjuru kepada DT2 FC. Ha. Okey. Kecemerlangan air kita ke ini menafikan segala-galanya. Oh jauh antara ini ni. Tiada siapa yang dapat uh, memintas bola daripada Azim oleh sepak penyuruh tadi. Sayang. Seharusnya dalam situasi bola mati ini boleh dimanfaatkan sepenuhnya, boleh memberi ancaman yang lebih kepada gawang ATTFC. Namun itulah yang telah terjadi. Kedudukan pada ketika ini pada minit yang ke masuk minit yang ke-16 masih lagi kosong-kosong. Oh, Zaro gagal memecah bola itu dipintas. Bagaimana? Baik, Haikal dapatkan bola kemudian bertukar untuk gol satu penyudah yang baik daripada Haikal melalui satu gerakan yang bermula daripada bawah cantik memang cantik gol itu saya boleh katakan itu merupakan satu gol yang bertaraf world class ah cantik Daripada bawah bola dihantar oleh Ai, namun Zarul begitu teragak-agak membaca gerakan itu dan berjadi pintas oleh Arif melakukan backheel kepada Haikal dan tanpa ragu-ragu Haikal melakukan satu rembatan deras melalui kaki kirinya meletakkan 82 mendahului satu gol kosong pada minit yang ke-16 nampaknya gawang DT2 FC daripada Osman bolos lagi. Meskipun mereka berjaya mengekalkan uh, tanpa bolos selama empat perlawanan yang pertama. Kalau dilihatkan kepada Ai sebentar tadi, beliau mempunyai satu sepakan gol yang begitu baik sebenarnya. Beliau boleh menghantar begitu jauh terus ke harapan kesilapan pertahanan akan memberikan ancaman yang begitu berbahaya pada pasukan DT2 sendiri. Oh, sayang. Bola dalam keadaan tiada pressure tapi dikeluarkan dengan sia-sia oleh bom. Okey, pasukan AT itu lebih bertenaga ketika ini. Untuk merencanakan gerakan, Izudin dalam kotak penalti. Oh, saya nampak itu satu tolakan tapi pengadil tetap meneruskan permainan. Bola di atas Zarul terus ke hadapan mencari Hanif. Dapat dikawal dengan baik. Hanif terus mengatak ke hadapan. Namun, Ai pantas memintas bola tersebut. Sekali lagi air menjadi nadi penting di bahagian pertahanan untuk ATTFC. Oh, true yang baik. Bagaimana? Dapatkan bola beli yang Oh, satu tackle. Adakah? Oh, pengadil tidak memberikan apa-apa kepada pasukan ATTFC. Arif seperti telah pun di tackle oleh Osman. Tapi referee pengadil tidak memberikan apa-apa. Perlawanan -apa. diteruskan. True yang baik. Kenapa terus? Ai mengeluarkan bola tersebut. Ah, sekali lagi kesilapan. Kucar kacir nampaknya pertahanan di Tito FC. Mereka tidak begitu organis di bahagian pertahanan. Kucar kacir. Apa saja bola yang dilambungkan melepasi pertahanan di Tito FC, mereka gagal mengawal membaca pergerakan bola itu dengan cermat. Mereka hampir-hampir saja tadi dibolosi untuk gol yang kedua. Pergerakan antara Arif dan Haikal dan kadang-kadang dibantu oleh Izmin. Hampir saja untuk memenangkan Osman Oh. Itulah situasinya pada ketika ini. Bola tadi trubol yang baik namun uh, Izmin seolah-olah seperti di oleh Osman tapi pengadil tidak memberikan sepak penalti. Saya yakin pengadil lebih mempunyai uh, view yang lebih tepat untuk membuat keputusan. Okey, agak hangat perlawanan pada ketika ini. Hangat dengan aksi-aksi yang menarik. Terutamanya yang ditonjolkan oleh pasukan ATTFC. Meskipun malam ini mereka lebih bersifat underdog. Tapi mereka lebih tenang mengawal dan juga menyerang ke kubur lawan. Kiran kepada Hanif. Tapi bola itu gagal untuk diteruskan. Arif kalau individu yang kemas, yang tenang di situ. Sekali lagi Arif, satu dua lepas di bagian sayap. Apakah beliau melakukan satu hantaran lintang? Ah, oh, tetapi hantaran itu tidak begitu kemas. Sayang, kalau dilekan Kiran di posisi tengah beliau banyak juga mendapat uh, bola namun hantarannya ah oh, kita lihat sekali bagaimana siapa kali itu ah oh. <tiksa> secara tiba-tiba Azim mendapat peluang melalui bola yang terhidang Azim sekali lagi percubaan yang ketiganya kali ini uh, ah melepasi palang pula saya yakin sedikit demi sedikit Azim akan menemui gol sebentar nanti. Sekiranya beliau terus konsisten untuk melakukan serangan ke arah gawang air. Baik di kawali situ Wali Nasrul. Bermain dengan mudah kepada Izmin. Dan firman di ujung sana. Izmin membawa ke hadapan tak dipintas baik Izbin lariannya ah dah tidak bagaimana oh pengadil tidak memberikan kesalahan kepada ATT FC memberikan advantage yang besar kepada ATT tadi oh saya jangkakan beliau akan meniupkan whistle tapi mungkin itu body contact yang sah menurut pengadil oh Ok. Azmi. Antara nadi penting 82 FC di tengah bersama dengan Nasrul. Arif, kalah mudah. Aikal cuba membantu di bahagian tengah. Melebarkan di hujung sana pada Firman. Bola dihantar terus. Baik awak hari ini. Ah oh, tetapi offside offside pada Azmi dan juga Arif Cari harapan. Baik. baik. Oh. Ah. Sayang. Saya jangkakan Arif akan meluru ke itu. Tapi beliau tidak dapat membaca pergerakan bola itu dengan lebih baik. Mungkin sikit keletihan kerana limit terakhir ini beliau banyak uh, berlari mendapatkan bola di segenap penjuru padang. Oh. Satu tackle oleh Haikal ke atas Kiran. Lihat bagaimana satu gerakan individu daripada Arif eh? Saya jangkakan Tapi saya heran kenapa beliau tidak uh, ingin melepaskan rembatan ke arah gol Sayang Sayang seribu gila sayang Itu peluang cukup baik sebenarnya Beliau telah berada dalam posisi one on one dengan penjaga gol Mungkin beliau merasakan tindakan beliau tadi fall Padahal pengadil tidak membunyikan apa whistle sekalipun. Baik di situ Toby. Pertahanan di situ lebih kompak. Menafikan segala pergerakan daripada Azim. Toby maupun Hanif. Kira melebarkan ke depan pada Toby. Lambat Toby. Arif Haikal Izmin Tiga serangkaian ini sering saja mengucap-kacirkan pertahanan di TTFC dan Zarul bersama Kira Fizi perlu lebih kompak dan lebih mempunyai komunikasi yang berkesan antara mereka. Oh, tak lepas. Kiran ke depan. Oh, sayang. Bola dapat semula kepada Izudin. Ah, saya tak faham kenapa Afiq Daroji cuba menghantar bola itu dalam keadaan rakannya tiada di atas. Ah, mereka perlu lebih tenang, tidak perlu tergesa-gesa atau buru-buru untuk mencari gol kedua. Pemain kedua pasukan telah pun menunjukkan uh, wajah keletihan kerana saya tengok tempo game ini agak laju juga. Jauh hantar itu dilakukan. Namun dikeluarkan di situ oleh Afrik. Saya akan penjuru untuk AT2 FC yang kedua untuk malam ini. Apakah sesuatu boleh terhasil melalui saya akan ini? Dihantar dengan baik. Ah! Oh, bola itu hanya melintang sahaja di kepala Azim mahupun Abu. Mereka tidak meluru ke arah bola itu dengan begitu bersungguh-sungguh. Tapi masih dalam kawalan. Di ujung sana. dipintas. pintas. Pembatan yang baik. Oh! Satu percubaan yang baik daripada Kiran. Beliau tanpa diduga Why not Untuk satu percubaan Dari jarak yang begitu baik Padu siapa kan itu Oh Melepasi sedikit saja di atas palang gol Wah sudah banyak percubaan Ke atas gawang air Tapi masih lagi tidak dibolosi Apakah rahsianya air pada malam ini Oh, Haikal itu mendapat bola. Ah, sayang. Ah, tindakan itu sebenarnya baik tetapi beliau berada dalam angle yang agak sempit untuk melakukan satu uh, penyudah. Ya, itu saya setindakan yang seharusnya diambil Haikal kerana tidak ada rakan sepasukan yang berada di dalam kawasan enam ela. Sekali Haikal letang. Baik bermain dengan satu-dua dengan Arif. Arif cuba melebarkan kepada Yuzri tapi terlalu santai hantaran itu. Namun ada pintas. Balik semula pada diri itu. Oh, baik hantaran ini. Daripada Abu tapi kawalan yang tidak baik daripada Hanif. Sedikit kurang kemas. Baik ke depan. Oh, dilarikan oleh Osman. Sekali lagi Haika menunjukkan kawalan individu yang kemas. Ah. Ha, tapi hanya seketika sahaja. Sayang. Di titik FC sebenarnya mempunyai option. Mereka seharusnya lebih ha, bersabar dan seharusnya mereka harus mempercayai antara satu sama lain dan banyak hantaran yang dilakukan di kawasan tiga suku padang sia-sia dan hantaran kebaikan terlepas terus kepada air Oh, Haikal sekali lagi. Bagaimana Haikal? Ah. Chemistry antara Haikal dan Arif begitu baik malam ini. Kedua-duanya faham pergerakan bola dan pergerakan badan. Satu gandingan yang mantap untuk kedua-duanya. Banyak hantaran-hantaran lambung yang cuba diperagakan oleh T2 FC cuba memerangkap pertahanan di Tito dengan hantaran-hantaran lambung melepasi barisan pertahanan. Ada kalanya dapat dibaca dengan baik. Namun dalam banyak keadaan, hantarannya tidak menemui sasaran yang tepat. Oh, baik ini. Ah, Haikal. Kenapa Haikal? Jangan malas Haikal lihat bagaimana di situ merampas dan tidak jemu-jemu melakukan gerakan terutamanya Kiran sebagai jentera tengah baik antara Kiran terus kepada Anif apakah beliau mampu untuk menghasilkan gol ah ah saya tak faham kenapa Hanif terlalu teragak-agak ah saya tak faham ini kali ketiga beliau berhadapan satu dengan satu dengan Ai beliau sedikit gemetar sebenarnya dan kadang-kadang saya lihat uh, penyudah maupun cara beliau berfikir untuk meletakkan bola itu kadang-kadang terganggu di hujungnya. Ah, saya ni. Anda patut meletakkan di situ dalam keadaan yang lebih baik. Tiga percubaan one on one bersama air tetapi ketiga-tiganya tidak menemui sasaran yang tepat. Ah. Sayang. <tuh> Dia teragak-agak nak sepak ke kiri atau sepak ke kanan. Nak guna kaki kiri atau kaki kanan. Hmm. Tak apa. Peluangan masih panjang lagi. Mungkin beliau dapat menghasilkan sesuatu untuk separuh masa kedua nanti. Sama-sama kita saksikan. Saya cukup kagum dengan energi yang cukup bertenaga ditunjukkan oleh Kiran. Antara jauh ini mencari Izudin. Tetapi hanya dapat dipintas oleh Wiri. Satu. Dua. Apakah dapat. Oh. Pengadil. Play on. Tiada. Belas kesehatan untuk Izmin. Ah. Saikal melepaskan satu. Tendangan padu. Ke arah Osman. Okey. Pertukaran pertama dilakukan oleh ATTFC. Abe akan masuk menggantikan Azmi. Sepanjang separuh masa pertama ini saya lihat kecemerlangan Ai menafikan segala-galanya. Oh, sekali lagi Ai menjadi watak penting menafikan serangan di FC Oh, tidak jem jemu-jemu beliau memperagakan aksi yang cukup cemerlang malam ini. Apakah rahsianya? Oh, pengadil memberikan time off sebentar untuk Ai bagi mendapatkan rawatan. Cukup cemerlang air pada malam ini. Ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah. Meluru. Menafikan bola daripada menenjah ke gawangnya. Dan sayang sekali untuk Hanif. Untuk di TFC. Tiga peluang. One on one dengan air. Tetapi penyudahnya begitu tumpul. Begitu tumpul. Barangkali gugup. Barangkali kurang pengalaman. Apa jua alasannya beliau harus menunjukkan kualiti beliau pada separuh masa kedua nanti. Kita dirangkan dengan satu peluang yang agak baik juga pada malam ini. Antaran yang bertali arus oleh kedua-dua pasukan. Begitu juga dengan percubaan-percubaan tepat ke arah gol. Terutamanya yang di... oleh pasukan DTTFC Cuma gol daripada Haikal telah memisahkan kedudukan antara kedua pasukan buat seketika. Baiklah hari memberikan isyarat yang baik dan beliau mampu untuk meneruskan saki baki uh, masa pelanan untuk separuh masa pertama ini. Hafiq Mungkin gugup barangkali Haikal Tanpa tekanan Kepada Izzudin Lihat fizikal Haikal Memberikan kelebihan yang cukup baik kepada beliau Dan itu dia pengadil Mengijikan wisil penamat untuk separuh masa pertama satu perlawanan yang cukup baik antara ATTFC mendahului ketika ini satu gol kosong melalui satu rembatan deras daripada Haikal memisahkan kedudukan kerupuskan buat masa ini. Baiklah kita berehat seketika kita berjumpa untuk separuh masa kedua nanti. Teruskan menonton bersama kami. Okey, kita kembali lagi untuk separuh masa kedua dan sedikit statistik perlawanan di separuh masa pertama uh, Position lebih memihak pada DT2 FC dengan 55% berbanding 45% oleh AT2 dan percubaan hampir sama 9 AT2 manakala 10 daripada DT2 dan yang memisahkan mereka hanya satu gol daripada Haikal. Okey, satu perlawanan yang agak seimbang antara kedua-dua pasukan. Terlihat bagaimana gol yang terhasil. Hasil kesilapan yang berzarul yang gagal untuk membaca lantunan bola itu. Mudah saja ditewaskan oleh Arif sebelum melakukan assist pada Haikal untuk jaringan pertama pada malam ini. Okey, perlawanan diteruskan untuk separuh masa kedua. Ada pertukaran daripada Pusaka Yati FC memasukkan Poji pemain berjersey nombor 12 menggantikan Izudin Haikal baik kawalannya mampukah beliau untuk menghasilkan satu rematan tetapi uh, sayang Anif memantah ke harapan tapi mudah dipintas. Haikal terus ke harapan. Oh, offside. Sedikit saja melepasi pertahanan. Oh, offside eh. Farid, what Mudah. Kirin sekali lagi. Oh, Izmin hampir saja dikasari. Tapi kestabilan beliau mampu untuk menyeimbangkan bola melalui kawalan kakinya. Zul pada Arif. Arif menghantar terus ke arah mana Poji. Tidak offside. Ah, oh, offside juga. Ah. Tidak satu percubaan jauh daripada Arif menuju ke hadapan. Mereka masih lagi mengekalkan Teknik yang sama dalam kaedah menyerang loli hantaran-hantaran jauh yang cuba memintas pertahanan akhir di TFC Lontaran untuk Edith FC. Dan oleh Firman. Di bahagian kiri parang. Tak gerinci pula Izmin. Tak pula Izmin. Baik. Kawalan Kiran. Melepasi pertahanan itu. Wah. Saya cukup minat dengan karakter yang ditujukan oleh Kiran. Beliau berani untuk mengawal dan meluru bola terus ke hadapan dengan bersahaja. Tobi. Satu hantaran tengah baik. Ah. Tapi tiada siapa yang mampu untuk membaca gerakan bola itu. Oh, satu kekasaran. Sudah pasti, Anduko akan melayangkan kad kuning pertama kepada Izmin. <tuh. <tuh. Izmin menolak dada Farid sebentar tadi. Okey. Satu professional foul. Arif menghantar ke hadapan mencari Kiran. Oh. Kiran cuba membuat simulasi tapi tidak berjaya memperdayakan pengadil. Kembali kepada Izmin. Baik kepada Haikal. Tidak offside. Apakah mampu Haikal untuk menyudahkan bola itu? Bola masuk ke tidak? Bola masuk ke tidak? Ah, terkena tiang. Ah. Ah, bola tidak mampu untuk masuk. Osman sudah pun ditewaskan. Tetapi bola itu tidak mahu masuk. Seperti kata fakri Sarani, bola tu kalau nak masuk dia masuk juga. Kalau tak nak masuk dia tak nak masuk juga. Sayang kerakan itu cukup baik. Serius cukup baik. Itulah sifat yang harus dimiliki oleh seorang penyerang, nalurinya untuk menghasilkan gol. Cukup berbisa. Play on kata pengadil. Ah, uh, Hanif sering kali melepaskan bola dalam keadaan uh, mereka dalam keadaan menyerang. Agak rugi sebenarnya. Beliau cuba untuk bermain dengan lebih cepat tetapi beliau harus lebih tenang dan kawalannya harus lebih cermat. Jika tidak, sia-sia saja gerakan rakan sepasukan. Namun di situ ketika ini uh, offside. Baru saja mereka rancak untuk mengawal perlawanan. Okey. Kita lihat semula tu bola yang baik dan bagaimana tolakan daripada Haikal. Bola hanya sempat singgah di penjuru tiang kiri kawalan Osman. Tidak masuk. Kerudukan masih kekal 1-0 Iaitu itu mempunyai sedikit kelebihan sehingga ke minit 42 ini. Ada memberikan sepakan penjuru untuk di fc Yang akan diambil oleh Kiran. Seorang pemain yang cukup bertenaga, mempunyai energi yang baik. Berlari di sekeliling padang mengawal bahagian tengah tapi kadangkala -kadang, -kadang uh, penyudah hantarannya sering kali mengecewakan tapi beliau tetap positif untuk memberikan sesuatu kepada kami pasukan akan melalui si pakai penjuru ini jauh dihantar ke Fapos ah kenapa tidak di tuju dengan baik Farid bola itu sebenarnya berada dalam kawalan anda ah oh, sayang Menyokong pasukan ATTFC begitu bersemangat di bahagian tepi padang memberi sokongan kepada rakan-rakan seperjuangan mereka. Oh, saya rasa tidak offside. Haikal. Anda hanya perlu menjudahkan bola ini dengan baik. Bagi Haikal? Satu, dua. Ah, ah Haikal. ai sayang. Pengadil memberikan. Apakah pengadil memberikan penalti? Oh, Tidak. Beliau lihat Orlando Young sekali lagi. Beliau dalam posisi yang baik untuk menyerang. Tapi kad backnya sedikit mengganggu konsentrasi menyerang beliau. Ah, uh, Okey, beliau sebenarnya akan mendapatkan rawatan akibat tergelincir tadi. Oh. Saya menjangkakan beliau akan membuat satu placing. Tetapi uh, ruang yang cuba untuk beliau memasuki itu telah pun ditutup oleh pertahanan di Toulouse masih baik jika melihatkan pada uh, finishing Haikal beliau mampu saja untuk menjaringkan gol sayang. kira yang tinggal pada Azim mencari Tobi. Ah, bagaimana? Satu sepakan ada tegak menjadi pintas. Ah, sudah pasti dipintas di situ dengan baik oleh Zul. Hasil pergelutan antara tiga pemain ATTFC dengan Tobi. Arif. Oh, satu tackle daripada belakang oleh Toby Sudah pasti untuk kad kuning Yang kedua Kita lihat sekali lagi Bagaimana bola itu berjaya dikuis oleh Toby Tetapi kuisan itu tidak cukup kuat untuk bola itu menerjah ke dalam gol Dan berjaya diselamatkan, dikeluarkan oleh Zul Oh, Secara tiba-tiba saja di 2 FC mendapat peluang tapi tidak disempurnakan dengan sebaik mungkin. Baiklah, Arif ketika ini sedang menerima rawatan di atas uh, kekasaran yang dilakukan oleh Toby sebentar tadi. Baik, inilah semangat kosongkanan yang kita mahukan. Meskipun profesional fall itu dilakukan, tapi mereka masih mampu bertindak sermatang. Tidak perlu untuk uh, melibatkan emosi dalam situasi-situasi seperti itu. Satu pujian untuk kedua pasukan. Oji menghantar ke sana. Zul menghantar ke Poji tanpa dikawal. Antaran? Oh, tidak. Beliau membuat keputusan untuk melakukan satu percubaan. Sayang, tersasar. Kira terus ke depan pada Abu. Tapi Aweng. Aweng mengeluarkan bola itu daripada keadaan yang sukar. Bola masih dalam korang Kiran. Berlega-lega beliau. Di tengah padang. Terus Kiran. Baik. Oh, tapi pergerakan badan itu berjari pintas. Ah, kali ini Tobi pula dikasari. Pengadil cuba meredakan Situasi yang cukup uh, Begitu bertenaga oleh kedua pasukan Okey ada satu siakan penyuruh kita ke ni Pada jarak yang cukup baik sebenarnya Pada jarak lebih kurang 25 meter Di luar kotak penalti Azim bersedia untuk Memikul Tanggungjawab ini Mampukah beliau menumpaskan air pada jarak ini? Apakah Aziz mampu? Oh. Agak mengecewakan siapa kan itu. Terbias daripada benteng memberikan siapakan penjuru. Aziz menghantar bola ini ke tengah. Baik hantar ini. Oh. Oh, okey. Sayang. Pasukan telah pun melakukan beberapa pertukaran. Pertukaran yang lebih bersifat uh, light to light dan tidak ada perubahan ketara dari segi taktikal. Dari pintas itu diambil oleh Arif. Arif dari seberang kiri ke seberang kanan. Lontaran oleh Afida Ruzi. Mencari Haikal terfikiran memenangi bola itu. Baik bola hantaran Hanif Kiran. di hujung sana. Apakah boleh mampu untuk melakukan satu hantaran lintang? Masih di dalam Kiran menuju ke dalam kotak penalti. Oh, melepaskan satu rembatan. Pengadil memberikan siapa ke penjuru. Kira-kira bola itu terkena tangan. Tapi Pengadil memberikan sebagai penjuru untuk di T2 FC. Pendek saja. Kiran Muranef. Kiran Mara meruka ah Terus dakapan air. Tiada masalah untuk air mengawal bola itu. Barang masuk ke minit yang ke-52. Berbaki 18 minit saja lagi. Masih panjang masa untuk kedua-dua pasukan memastikan mereka pulang dengan tiga mata penuh. ATTFC akan membuat pertukaran mengeluarkan pemain yang telah mereka masukkan tadi Abe digantikan dengan pemain jersey nombor 66 iaitu Daus dan Azmi masuk semula Oh, saya lihat Poji dikeluarkan Beliau baru saja masuk untuk sepanjang kedua. Kiran di ujung sana. Leceh, baik. Hantar agen Hadi Oh, terkena tiang. Oh. Satu sepakan yang baik daripada Kiran. Tetapi terkena palang. Oh. Lihat sekali lagi. Orang yang baik. Beliau membawa ke dalam. Dan melepaskan satu rembatan yang kemas. Tapi hanya palang menafikan bola masuk ke gawang. Wah. Wow. Kiran tanpa semena-mena menjadi antara uh, pemain yang perlu diberi perhatian di bagi serangan. Kerana Azim dan Tobi masih gagal untuk memberikan sesuatu kelebihan pada D2FC. Arif masuk dalam kotak penalti dikasari tapi beliau masih steady. Sekali lagi Arif dalam kelawannya dalam kotak penalti. Ah masih lagi Arif. Arif apa yang beliau ingin lakukan? Cutback back. Ah dia pintas. Wah, Aikal satu rembatan. Terus tersasar rembatan itu. Ah oh, Kiran mendapat bola itu. Merampas. Berapa dengan penjaga? Adakah Kiran berjaya Mampu kan? Hi, itu dia. Ah. ah, Kiran. Sayang, Kiran. Ah, sayang. Oh, ah, Borgia berjaya meminta bola itu. Terus mana ke hadapan? Satu, dua, tiga. Ah, tersiasa. Kiran lagi. Apakah Kiran sekarang menjadi saya ketunggal di TFC? Wah, sayang. Okey, bola pula Haikal. Haikal, uh, sayang Haikal. Arif sudah meminta bola itu tapi tidak sampai bola itu. Sekali lagi Kiran. <laughs> Aduh. Wow, sakit. Terkena muka. Wow. Lihat bagaimana kiran tadi. Ha, setelah percubaan di penjuru kotak penalti, beliau mara pula di bahagian tengah. Tetapi bola masih lagi tidak ingin masuk ke dalam gawang. Sayang. Separuh masa pertama tadi, Hanif tak mampu. Kali ini kiran pula. Ha, Outside di hujung sana Juru untuk DTFC Kiran apakah beliau untuk menghantar bola itu Sebaik mungkin ke dalam kotak penalti Atau satu siapakan diteruskan Tersasar lagi Acap kali mereka melakukan serangan Bertubi-tubi ke arah gawang gol Tapi masih menemui jalan buntu Okey, DTFC akan memasukkan Hafizi Hasan Menggantikan Carol Hafizi. Baik, satu antara ini. Dapatkan Tobi. Ah, penyudah itu begitu tumpul. Terlalu kuat. Saya kurang pasti apakah beliau cuba untuk memperdayakan penjaga gol atau melakukan satu rembatan. Okey, lima minit terakhir ini di TFC begitu bertubi-tubi. Begitu uh, melaksanakan serangan dengan begitu bersungguh. arif dapat baik haikal dapatkah beliau outside terlebih dahulu sayang sedikit offside haikal Lontaran akan diambil oleh Hafidah Roji. Kawalan AT2 sedikit kendur dalam 5 minit terakhir ini. Apakah mereka oh, iya, ah, sama ada berasa penat ataupun berasa selesa dengan kedudukan ketika ini. Oh, tidak dikawal. Baik. Oh, ah, dipintas. Arif. Ah, akhirnya Hanif Akhirnya Hanif. Sudah saya katakan tadi. Sudah saya katakan tadi. Hanif. Akan menemui jaringan. Dan itulah yang terhasil pada minit. Tersasikan Ah sayang. Okey. Satu pujian kepada Hanif. Kerana berjaya meneruskan rentak untuk mencari bola itu. Bola muntah daripada dakapan air. Dan hanya ruang kosong yang dijumpai oleh Hanif. Ya, beliau berjaya menemui gol. Meletakkan kedudukan kita ini satu sama. Jaringan Hanif pada minit yang ke-59 tadi. Dan giliran 82 pula untuk melaksanakan serangan. Haikal tanpa dikawal di sana melebarkan ke hujung. Di firman antara lintang namun dikeluarkan oleh Zaro untuk siapakan penjuru. Kelihatan beberapa pemain uh, keletihan akibat uh, intensiti yang agak tinggi dan laju juga dipamerkan oleh pemain kedua-dua Namun mereka harus bertahan untuk lebih kurang 8 minit yang terakhir ini. Izmin akan mengambil sikap menjuru. Namun antara itu tidak berbahaya. Oh, Berjaya dibaca oleh Osman. Tanukannya lemah sebenarnya daripada Arif tadi. Baik bola dihantar berkiran. Oh, sedikit terlepas namun masih lagi dikawal oleh Kiran. Pada Hanif, mampukah beliau menghasilkan gol kedua Hanif? Oh! Hanif seperti mendapat tonik yang positif setelah menjadikan gol kawalan di perikiran Hani dalam posisi yang cukup baik untuk melepaskan rembatan tetapi rembatan itu tidak cukup padu tetapi tersasar melepasi palang gol ah tolakan ke belakang daripada Farid ke atas uh, Izmin Okey. Lawan masih dapat dikawal dengan baik oleh pengadil Handuko. Akal di tepi sana. Okey. Bola dalam kawalan DTTFC untuk lontaran ke dalam. Alif meminta bola itu. Baik, pada Abu sedikit sahaja offside. Sayang. Okey saya lihat di sini untuk separuh masa kedua uh, permulaan separuh masa kedua dilihatkan Kiran lebih bertindak sebagai offensive player berbanding dengan Azim yang lebih uh, ke dalam bersama-sama dengan Tobi mereka lebih bertindak sebagai pemain midfield mereka bertukar dengan Kiran dan juga Hanif Pocatoran ini membuahkan hasil untuk seketika satu bagaimana ah Ah, sekali lagi Zarul. Zarul menjadi lubuk di situ. Beliau begitu uh, tergopoh-gopoh untuk membaca gerakan bola itu. Kenapa beliau tidak menuju saja ke arah bola dan hanya menunggu pergerakan bola ke arah fizikalnya. Ini mungkin akan memberikan ancaman yang besar kepadanya. Arif. Mari ke hadapan. Namun dipintas oleh Kiran. Tidak fall. Pengadil meneruskan permainan. Diteruskan kata pengadil. Baik. Pada Haikal. Masuk ke dalam kotak penalti. Apakah yang mampu dilakukan Haikal? Satu, dua. a. Ah. Sayang. Bolanya tidak cukup untuk menyerong masuk ke dalam gol. Tapi itulah ciri-ciri penyerang yang kita mahukan. Yang mampu untuk menggerakkan bola dari mana jua arah menuju ke arah gol. Butuh rancak menuju ke lima minit terakhir permainan. Kedua-dua pasukan saling berbalas serangan dan ada kritiknya berlaku body contact yang agak kuat tapi Adil masih dapat mengawal perlawanan ini dengan baik. Tobi kepada Hanif. Sebuah pemain murah dengan Azim. Kiran di sana. Antara watak penting di separuh masa kedua. Satu lob yang baik kepada Hanif. Namun, air lebih pantas. Hantaran itu atau lebih jauh sedikit. Wow, baik kawalan daripada Arif. Okey. Okey. Ah, Satu tackle dilakukan ke atas Izmin. Beliau sering saja menjadi mangsa kekasaran atas kelincahan beliau. Dan pada itu Haikal mara ke dalam kotak penalti. Masih dikawal. Ah, Sampai di situ saja Baik satu. Terubah ini Hanif. Pada ke Ada ah, sekali lagi Hanif. Dalam kolam Hanif. Apa yang beliau ingin lakukan. Ah, dikepung oleh lima pemain. Sayang Hanif. Ah, Viewnya agak sempit. Sehingga tidak mampu untuk berbuat. Dengan lebih baik daripada itu. Hmm, tidak ada kata padil. Diteruskan. dekat tanpa dikawal kat sini. Haikal mara ke tengah. Tackle. Terus di sana rembatan daripada Izuren Ah, berjaya dipintas. Sayang. Ah. Pengadil meneruskan permainan. Meskipun pemain menunjukkan wajah-wajah raut -wajah, wajah keletihan. Zorin. Azim mengawal pada Hanim di sana. Mengantar kepada Kiran. Tapi air lebih tenang menerpa ke arah Bola. Baik hantaran ini turun kepada Haikal Tidak offside Haikal membuka peluang untuk menjadikan gudang Menjadi gol Itulah gol daripada Haikal Ah, Pajudah yang cukup baik dari seorang penyerang Yang bertubuh sasa ah, Sekali lagi Haikal Menjadi pemisah antara kedua-dua pasukan Baik sekali penyudah daripada Haikal Sebagai seorang penyerang Tenang saja beliau Melepaskan rembat itu Lihat sekali lagi hantaran daripada Arif tidak outside Haikal tidak teragak-agak melepaskan satu rembatan lerek ke arah gol. Itu dia. Pada minit yang ke-69, oh menuju ke penghujung perlawanan. Haikal meskipun keletihan tetapi mampu untuk melakukan larian pantas dan terus meletakkan bola ke dalam gawang gol. Itu dia Haikal. Ah. Apakah di situ mempunyai peluang terakhir? Azim menghantar kepada Hanif. Baik Hanif mengawal bola itu. Hanif sayang berjaya di blok oleh Zul. Nampaknya pemain 82 FC mengalami kecederaan. Kata Izzuddin. Satu peluang yang rancak. hari ini pengadil telah melayangkan dua kad kuning, satu untuk setiap pasukan. Okey. Tidak apa yang perlu dicari lagi oleh itu. Mereka harus mengawal permainan ini dengan baik. Mengawal sehabis baik mencengkam perlawanan ini hingga ke akhirnya. Tiga mata penuh hampir pasti di dalam genggaman ATTFC. Kedua-duanya dijaringkan oleh Haikal Di setiap separuh masa Dan itu dia Tiga mata penuh Berjaya Dibawa pulang oleh AT2FC malam ini Dengan keputusan penuh AT2FC 2 Kedua-duanya dijaringkan oleh Haikal Dan di AT2FC 1 hasil jaringan Daripada Hanif, satu perlawanan yang cukup baik. Hanya gol minit-minit terakhir daripada Haikal memisahkan antara keduanya. Meskipun ...position dimiliki oleh DTTFC, namun percubaan yang sedikit lebih memihak pada DTTFC sebanyak 17. Mana kena 16 untuk DTTFC dan uh, satu kad kuning untuk setiap pasukan memberikan keputusan akhir tiga mata penuh untuk dibawa pulang oleh Attitude FC. 2-1 keputusan pada malam ini. Terima kasih saya ucapkan kepada anda yang bersama kami dari awal hingga akhir. Satu pelan cukup menarik. Sehingga kita berjumpa lagi pada perlawanan yang akan datang. Terima kasih. Selamat malam majlis sukan untuk negara.